Hai, Assalamualaikum. Kembali lagi di dalam channel Rais Abang Anseli. Okey, hari ini aku akan reaksi video terbaru daripada Sahmi Sadli yang bertajuk Drama Syaitan Serius Potong 3 Metuaku. Okey, jom kita tengok video terbaru daripada channel Sahmi Sahli. Okey, jom. Sekejap. Okey, jom kita mulakan video terbaru daripada Sahmi Sahli. Okey, 2, 2, 3. Apa? Apa dah? Eh? Apa? Mak pun mana kereta? Mak pun mana kereta? Tak ada tu sengah. Eh, tak ada pelak ke kereta ni? Ada pelak eh kereta ni? Habis mana ada pelak? Oh, tak ada pelak ni? Mana kereta tempat dia ni? Ha. Takut gerak lah kereta ni nak ada apa. Apa? Okay. Eh, Peter. Peter, okay. Tak siap ni dah. Cik mak, cik apa? Abang, cepatlah pipin. Saya tak boleh nak tubik ni. Tak boleh nak tubik? Apa yang tak boleh tubik? Abang pipin lah. Tak boleh nak tubik? Eh, boleh jatuh ke? Apa pipin pula? Saya payuh ni, ngandung ke ni? Eh? Oh, bik-bik. Oh, dia tak ingat lah. Mi jangan suka kita, Mi. Mi pula ngerti. Pengandung kau kau boleh, Mi. Abang! Oh! Abang nak tengok abang bawa bik ni. Jalilah. Jalilah. Habis saya nak tubik pun soah ni. Soah pula. Pipi. Pipi apa yang boleh panggil dia ni? Tak kurang eh. Habis. Oh. Ni bik ada ke ni? Aduh. Cepat. Kira pipi kau kan ni? Apa nak ni? Minta dua lah boleh. Ayuh pula. Oh, bik. Okey, bik. Abang, bik. Saleh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Weh, asyik anak emak balik dah. Tak nak masuk mana? Sani. Sani? Loh lah. Tak ada yang ansi. Alah, jomel ya nak ma. Ma rindu ke dia? Tak rindu ke ma? Rindu ke ma? Ni, ni, ni. Saya kemas sikit saya, ma rindu. Ha? Saya lah ma rindu. Okey, baik. Tu. Ma marilah. Naik. Ha, betul lah. Bok Nisa. Oh, Bok Nisa. Ha. Ma, kita Bok Nisa hari ni. Ya, ha. Ya, nak duduk sini. Nak duduk sini? Ha. Duduk ke ma? Ha, ha, boleh. Ha. Jangan ada. Lah, nganda ni. Oh, ngak bucik makan banyak. Boleh mak tengok-tengok ya. Oh, boleh sangatlah. Tapi gak ahlah. Duduk sini tu gak. Peh-pehlah dek. Janganlah makan tidur saja. Kau kan nasi. Okey. Eh, marilah masuk. Ha, mari, mari. Bawa bib masuk. Mari. Ha. Abe, Pipeng. Pipeng. Tak cakap pula saya nak jalan. Nak jalan. Aduh. Sana boleh jalan sana ni. Masa dia kat puluk. Yolah, abang ngandung ke ni. Ngandung ni? Cepat. Cepatlah nanti mama aku lambat lambat. Tak kurang ni. Halo, halo, halo. Gua anu kat payuh tu. Mari sini. Masuk. Okay. Eish. Eh, baik. Pak. Oh, lompik kau tadi. Macam ni. Bik tak ingat? Tak ingat? Aduh. Apa tak ingat ulu ada bik? Ada kena. Drama Syaitan Serius Metua Kerajaan Noi. Abang.
Memang okey kalau kita duduk sini. Okeylah sikit. Dolah kena jaga saya pula. Apa pula jaga? Mabel lah. Kek saya duduk sini ke, Ma jaga saya. Kok duduk lah. Saya nampak macam Mak tak suka jas saya tadi. Mak tak suka? Mak tak suka tu, ya alam hari tu. Alam hari ke apa? Alam hari lah. Mabel ni, tak ayolah buat lucu. Jalan lah ni, Mak okey kita duduk sini. Mak okey. Mak, Mak tak ada gapo. Mak tak ada gapo. Mak tak ada gapo. Dia beza. Tu gapo tu? Ah, ni? Ah. Dok, ni produk noi. Yang sama saya pakai lah. Ah. Kulit mak, muka saya ni je comel. Ha. Ah, walau ngandung pun kulit muka okey. Okey, ha. Eh. Abis? Anak kita nen deh. Abis tangi. Abis tak sini. Abis tak sini. Apa nen deh? Cepatlah, Abis. Ah, nak, nak. La ilaha illallah. Adalah anu. Eh. Cepatlah be. Teh. Ha ini dia pula. Dia pula. Ha. Ha ini jalan dah tu. Jalan anu ke apa tu big budak lagi. Oh tak big lagi ya Allah. Abe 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 mai tanya abe abe tak sini. Mi mi suka lah mi ni. Tu logo. Siapa mi? Apa ni? Oh mi tak ada. La ilaha. Gini gini kalau abe tak sini tu ni ke? Abe tak linga abe sini ni, abe dengar. Ya ya gapo. Bunyi dak tu? Bunyi lah. Ah abe tak linga abe sini. Apa? Mana? Hello. Bunyi. Hello apanya? Cepat abe tak sini. Tak linga abe sini. Eh abe, ni perut. Perut kot ni. Ah ada apa lah. Ha ini pula. Abang nak kerja ke? Okey, bye, bye. Okey, okay, bye. Okey, bye. Share. Bye, see. Bye-bye. Ambo, ambo, ambo. Sedapnya duduk tengok TV. Memang anak raja. Pagi tu ni ke apa? Bibi! Ma. Nisa nak minta rehat kejap boleh tak? Lepas ni Nisa tolong Ma ataupun buat gapo hok patut. Eh, Ma dulu ke? Ngan lompat 5 kali dah. Tak ada pula teletih gini. Saja dah ni ngan ngado dah lebih ni. Eh. Ambil ni, ambil ni. Sapu ni. Allah, tak okay lah tak boleh buat sapu-sapu hajanya. Tidak ada gugu anak dalam perut tu buat sapu-sapu. Kalau gugu pun molek baru. Eh, Ma. Ma nak hina Nisa boleh lagi. Ma nak kerjakan Nisa pun boleh lagi. Nak seksa pun boleh lagi. Tapi tolong deh, Ma. Jangan setuh pasal anak dalam kandungan ni. Hei, Tino. Mu nak tahu tak? Sebab apa aku benci sangat kau mu ni? Mu nak tahu? Sebab mu lah asih tak jaga kat aku, tahu tak? Duk petang kau mu je. Aku ni mau dia, tahu tak? Aku mau dia. Eh, Ma. Apa ni? Asih tengok Nisa ni si. Nisa apa? Tengok Nisa ni. Dia marah kau Ma di tepi Ma. Oh marah? Ma, Ma suka dia sapu-sapu je. Ma tak tahu apa yang marah kau Ma. Apa nak? Jahat ni Asih bini Ma. Jahat. Hari sini Tino. Ma hari sini. Masih tu beo. Abang. Abang percaya kau saya buat kau mak gitu? Tak percaya. Padahal kalau abang tak percaya buat apa abang ambak saya? Ambak dia tobek sih. Tobek, tobek. Abang, selama ni abang penuh kau tengok saya buat gitu kau ke lain? Tak penuh. Eh, Asih. Asih percaya kau dia ni ni? Eh, dok, tak percaya ni. Asih percaya kau mak lagi deh. Ah, betul. Ah, sebab mak hok pergi Asih deh, cak yeah. Kecil deh. Okey. Okey. Ambak dia tobek sih. Ambak dia tobek. Tobek. Abang. Abe sanggup nak tengok bini abe ni sangat ngandung. Ha? Jalan sore. Ni ni. Saya tak akan izin. Tubik. Mu tubik pada rumah aku. Aku cepak kan? Tak apa kau. Aku cepak ah. Mana tak apa. Aku cepak. Tubik.
Oh ya dia nak sepak tu. Tu bi. Eh papa. Sepak ah. Sepak ah dia. Eh. Bunda. Tu bi. Sepak. Oh, epa. Salah. Oh, sepak. Oh. Oh eh, kalau tidak disepak mu baik mu tu bi. Tu bi. Si. Asih pilih siapa? Asih pilih mak ke? Sebab mak hok besar ko Asih daripada kecil. Ke? Tak ke Asih nak pilih dia. Baru kenal 2 3 tahun je ni. Kena. Pilih apa? Pilih dia. Cepat lah si pilih siapa. Pilih. Cepatlah. Pilih siapa? Hah? Hmm. Nisa. Nisa. Hah? Heh. Heh. Mak ni Asih. Okay. Okay, selesai lah. Okay. Okay, sudah habis cerita terbaru daripada Saham Misal ni. Okay, yang perlu subscribe dulu kan? Di bawah ni. Subscribe dulu dah. Okay, baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subscribe tu.